what's up? Hey, wait, wait, wait. Kau boleh tolong aku? Boleh tolong aku? Boleh tolong aku? Kenapa, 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 kenapa? Ah, kau datang, kau tembak diorang semua ni. Sekejap, sekejap. Tolong diorang, aku tak ada pistol tu. Jom, jom. Jom, kita boleh tembak orang sekejap, jom. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do the tech again. Oh, lain pula datang. Oh. Yo, the way, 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 the way. Oi, matak bodoh. Oi, oi. Wee, why is yun? Meletup, meletup, meletup. Meletup, meletup. Yes. Kop, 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 kop. Sini, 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 kam, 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 kam. Ada, ada amok, ada peluru tak? River, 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 river. Aku tak ada peluru. Sini, sini. Aku tak ada peluru. Julia, down, sekejap. Okay.